Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Hakim dari GCN Motor. Selamat datang ke GCN Motor, dunia motosikal anda. Okey, hari ini Hakim nak review lain sikit motor fairing bike daripada Honda, iaitu CBR600RR. Alright. Yang specialnya motor ni memang sangat cantik lagi lah. Walaupun tahun dia still tahun 2007, tapi daripada segi condition, nos lagi. Apa itu nos? Tak tahu, korang komen lah. Alright. So, motor ni tahun dibuat 2007, Honda CBR600RR dengan harga jualan kita hanya RM30,800, deposit serendahnya RM100, bulanan 7 tahun hanya RM500 lebih saja. So, yang mana berminat, jangan lupa cepat-cepat WhatsApp sebab motor ni ada sebiji, datang dengan colour yang sangat cantik lagi dan exhaust original daripada Yoshimura. Okay, tanpa lengahkan masa, tak nak herit panjang-panjang, kita buka bidaan, sorry, kita nak review untuk motor ni sempena di Pak Bali yang akan datang. Alright. So, CBR600RR tahun 2007 datang dengan color grey. Okay. So, korang tengok daripada segi depan motor ni memang cantik. Sebab apa? Dia tak ada defect sangat. And then, bagi Hakim, color dia yang smooth menampakkan dia lagi jahat sebenarnya. Alright. So, brake pump daripada Tokitco, USD fork. Okay. So, LED signal dah siap, frame slider. Right. So, daripada bahagian tepi, color casing engine serta body frame memang A. Okay. So, undertail exhaust daripada Yoshimura. The power semua ada. Okay, original lah guys, carbon. Tak panas, walaupun tadi baru siap panaskan engine. Right. So, hose daripada Hell. Okay. So, daripada bahagian tepi, harga semua print carbon. Right. So, mileage kita tengok. So, siap dengan CNC Litec ni side mirror lah. Throttle grip daripada Domino. Right. Mileage motor ni baru RM51,000 saja. Motor tahun 2007. Siap dengan voltmeter. And then, siap dengan gear indicator. Right. Jom kita dengar bunyi Yoshimura, power tak power. Alright, so Honda CBR600RR tahun 2007 dengan harga jualan kita hanya RM30,800, deposit serendahnya RM100, bulanan anggaran 7 tahun hanya RM500 lebih. So, yang mana tengah mencari superbike bersisi 600 4 silinder, Hakim ada pilihan untuk korang, CBR600. Okay? So guys, jumpa lagi next video. Jangan lupa share and like video kita. Jumpa lagi next video. Bye-bye.